Techwear ni kalau anda tanya saya, dia brand yang sesat dari jalan utama. But Alhamdulillah dia dah kembali dah. Kalau dulu mula-mula dia masuk Malaysia, dia ni alternatif kepada produk padu pada harga yang murah, harga rakyat marahin gitu. But then di tengah-tengah jalan bila dah dia punya jualan tu tinggi, tiba-tiba dia shift, dia jual produk-produk mahal. But now, dia kembali pada harga marahin gitu. Di depan saya ada satu keyboard yang bagi saya sangat sempurna. Sangat sempurna dah. Anda beli, tak perlu nak mod, tak perlu nak upgrade apa-apa. Boleh guna dalam, kita kata, kepuasan yang maksimum. Betul-betul satisfying punya lah. Nanti saya cerita dengan lebih detail. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Perkenalkan, ini adalah Techwear Alloy 75. Dia adalah 75% keyboard. Kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat keyboard ni, total yang kita akan dapat adalah 80 button. Kita akan dapat dia punya quick user guide, which is satu helai sahaja. Quite nice. Saya suka yang simple macam ni. Then di bawah ni adalah dia punya keyboard dan saya perasan ada satu kotak lah. Saya dah guna keyboard ni tak lama, but good enough untuk bagi kepada anda saya punya kesimpulan sama ada bagus ataupun tidak. Di dalam kotak aksesori ni dia ada bagi beberapa item. Dia ada bagi kepada kita keycap dan juga switch puller. In case anda nak tukar dia punya switch, anda nak cuci keyboard ni. Lepas tu dia bagi kepada kita dia punya red switch, key red switch 4 biji untuk tukar-tukar. Dia ada bagi kepada kita satu braided cable USB-C ke USB-A. Dan itu sahaja untuk dia punya aksesori. Perkenalkan, ini adalah Techwear Alloy 75. Macam saya bagi tahu kepada anda, ini adalah 75% keyboard. Kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat sini, total dia 80 key. Dan yang menarik tentang keyboard ni, dia datang dengan satu volume knob. Anda boleh adjust dekat sini. Tema dia betul-betul plain black. Dia punya frame hitam, dia punya keycap hitam, even dia punya knobs tadi pun warna hitam. Body dia fully CNC aluminium, memang solid. Angkat tu betul-betul berat. Bila letak atas meja dah tak bergerak lah. Okay. Then kalau kita tengok di bahagian tepi, dia ada light bar. So light bar ni pun menyala. Kita boleh tukar. Dia menyala secara berasingan dengan key-key yang ada di atas dia. Lepas tu dia punya bentuk tu ergonomik. Di bahagian belakang tu tebal, di bahagian bawah ni nipis, so dia akan jadi tinggi gitu. Cuma kita dah tak boleh nak baiki dia punya ketinggian tu. Dia tak ada kaki lah di bahagian bawah ni. Ada logo Techwear Haze dekat belakang ni ataupun dia punya gaming logo. Lepas tu di bahagian atas ni anda boleh nampak ada satu slot untuk kita simpan dia punya wireless dongle. Lagi dia ada switch untuk tukar connection dia, sama ada kita nak go for Bluetooth ataupun wired ataupun wireless 2.4 GHz. Ada port USB-C dan juga ada switch untuk kita tukar operating system Windows ataupun Mac. Yes, kita boleh guna dekat Windows ataupun Mac. Alright, itu tentang dia punya physical. Yang penting memang fully CNC aluminium, betul-betul solid, kukuh guys. And ini antara keyboard fully aluminium yang murah dalam pasaran kita. Now kita sembang tentang dia punya keycap. Keycap dia jenis double shot PBT dan bukan shine through. Saya suka sebut see through, tapi saya dah jumpa perkataan yang betul bila rujuk dia punya website, dia panggil sebagai shine through. Anda boleh tengok legend ataupun tulisan di atas dia ni legap. Cahaya tak boleh nak mengalir dari bawah ke atas ataupun atas ke bawah lah. Then dia punya build quality tu solid. Boleh nampak dua lapisan yang agak tebal. Tekan kuat-kuat pun memang tak patah, kecuali anda ni Anatoli kan. Lepas tu lagi surface dia ni untuk sebuah PBT keycap bagi saya agak licin, tapi still sedap untuk kita sentuh. Dan disebabkan dia PBT keycap, kalau anda macam gesel banyak kali pun dia punya surface ni takkan jadi glossy. Ini antara kelebihan bila kita pakai PBT keycap. Tentang dia punya RGB, first kali dia menyala secara south facing. Anda boleh tengok dia punya LED tu menghala ke arah saya ataupun ke arah user. Yang kedua, saya suka dengan LED dia ni sebab dia ada satu lapisan. Anda boleh tengok ada lapisan putih di
celah-celah dia ni yang menyebabkan dia punya pantulan cahaya tu tak harsh. Dia macam menyeluruh macam tu. Nampak sangat-sangat cantik, sangat-sangat profesional. Kalau tak ada pelapik putih ni, cahaya tu dia akan jadi lebih harsh, lebih kasar macam tu lah. Untuk tukar LED ni mudah sahaja. Anda tekan FN button dengan delete button. Ada beberapa option yang dia bagi kepada kita macam ni. Anda boleh nampak dia macam ada explode bila mana kita tekan. Lepas tu ada option yang macam ni, dia wave. Anda nak adjust dia punya brightness, boleh tekan FN button dan juga tambah dan juga bawah ni untuk rendahkan dia. Lepas tu kalau anda nak cepatkan dia punya efek, boleh tekan FN button dengan arrow kanan untuk lajukan, arrow kiri untuk perlahankan. Ada lagi option-option lain yang anda boleh pilih. Nampak tak? Memang banyak, memang puas hati punya. Lagi untuk dia punya LED di bahagian tepi ni pun kita boleh adjust dengan cara tekan FN button dan juga page up. Anda akan nampak dia ada perubahan. Okay, FN button dengan page up. Nampak warna merah sekarang. Lepas tu merah kelip-kelip macam tu. Lepas tu ini rainbow lah. Anda boleh pilih sendiri. Of course, bila kita turn on dia punya LED ni, dia sedikit sebanyak mempengaruhi ketahanan bateri ni. Kapasiti bateri untuk TechWear Alloy 75 ni besar 4000 mAh. By default dia boleh tahan lebih dari 10 hari. Tapi bila kita turn on LED ni, of course dia akan jadi makin pendek. Kita guna connection wireless 2.4 GHz, dia akan jadi lagi pendek. Bergantung. Saya tak boleh nak komen panjang-panjang tentang ketahanan bateri, but macam saya bagi tahu di awal video tadi, saya guna keyboard ni tak lama pun, tak sampai 2 hari. So itu saja yang saya dapat kongsikan dengan anda tentang dia punya ketahanan bateri. Lagi anda boleh tengok memang cantik. Seriously, untuk dia punya LED ni cantik. Dari segi dia punya estetik itu, dia punya tema tu plain black, tapi dengan kehadiran LED ni dia naikkan seri sikit lah untuk keyboard ni. Seterusnya tentang dia punya switch. TechWear pakai dia punya own switch. Dia pakai pre-loop red switches. Saya cuba tarik keluar satu. Tadi pun dia ada bagi extra kepada kita. So, ini adalah switch yang diberikan kepada pengguna. Anda boleh nampak housing dia tu tak betul-betul transparent. Kita boleh nampak lagi warna merah dekat dalam dia. Dia dah loop, dah tambah pelincir. Bila kita sentuh tu, sedap lah. Sedap. Actuation force dia pun tak tinggi sangat. Now, saya nak demo kepada anda typing test, typing sound untuk TechWear Alloy 75 red switches. Bunyi dia memang sedap. Betul kan kalau saya salah? Bunyi dia lebih kepada clucking lah. Lebih kepada cluck tu, tapi soft, dia tak kasar sangat. Sebab keyboard ni kan, kalau kita buka, kita bedah dia, memang ada banyak sound dampening punya layer. Lepas tu, typing experience pun bagi saya sedap. Dia tak ada rattling, dia tak ada rasa goyang-goyang. Memang solid. Ditambah dengan dia punya gasket mount. Bila kita hentak kuat-kuat pun, hujung-hujung jari kita ni tak rasa sakit lah. Kalau tengok dekat website, ini adalah layer yang ada dekat keyboard ni. Betul-betul banyak. Dari dia punya keycap standard sampailah ke dia punya bottom ni, anda boleh kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lebih kurang 8 layer tak termasuk dengan switch lah. Jadi ada 8 layer yang dia bagi kepada kita ni. Gasket akan berada dekat PC switch plate ni. So dekat tepi-tepi ni ada gasket untuk kurangkan lagi. Dia akan serap hentakan yang berlaku. Keyboard ni macam saya bagi tahu tadi, kita boleh guna secara 3 connection. Kita boleh guna wired, kita boleh guna Bluetooth, and Bluetooth kita boleh register 3 device dalam satu masa. Cara simple saja, tekan FN button dan juga Q untuk profile yang pertama.
FN button dan W untuk profil kedua. Anda akan nampak ada blinking blue dekat bahagian belakang dia. FN dengan E untuk profil yang ketiga. Lepas tu kalau anda tak nak ada sebarang delay, anda boleh guna wireless 2.4 GHz. Guna je dia punya port USB receiver yang dia bagi ni. Boleh connect dekat anda punya laptop, PC, even dekat anda punya smartphone lah. Tak ada masalah. Untuk check dia punya bateri, anda boleh tekan FN button dan juga tap. Anda boleh nampak nyalaan dia sekarang. Ini adalah indikator bateri which is sekarang dalam 90% lebih lah dia punya bateri ni. Dia akan bertukar based on battery level dia. Jadi sebenarnya dia pun ada software, tapi bagi saya software dia macam tak ada benda sangat yang kita boleh buat. Kita boleh main dengan RGB, cuma RGB tu dah jadi macam second things yang saya akan tengok bila saya nak beli keyboard. Saya lebih suka tukar ikut apa yang ada dekat keyboard ni je lah. Tak ada main custom dah. Ini pun dah lebih dari mencukupi. That's why saya macam tak apalah, nanti software anda explore sendiri. But yang tentu ini antara keyboard dia harga dia memang boleh kata tinggi juga, RM339 Malaysia. Tapi sebenarnya kalau anda nak cari satu keyboard 75% dengan dia punya double shot PBT, dengan dia punya south facing LED, dengan dia punya knob, lagi tambah dengan fully aluminium, mahal dia dekat fully aluminium tu, nak cari keyboard sebegini pada harga 300 hingga 400 ringgit Malaysia sangat-sangat susah. That's why dalam banyak-banyak ini antara yang murah dan berbaloi untuk anda belilah. Nanti saya letak link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah, jumpa lagi.